Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera khususnya kepada pelajar-pelajar yang dikasihi yang mengambil kursus ketaksamaan sosial pada semester ini. Jadi, pada kali ini saya akan memberi penerangan berkenaan dengan persediaan awal projek Sulam yang anda perlu laksanakan pada semester ini ya. Ada pelbagai soalan yang saya terima, jadi saya sediakan penerangan ini diharapnya boleh memberi sedikit pencerahan. Alright, perkara yang paling penting dalam nak melaksanakan projek Sulam ini, yang pertama-tamanya adalah pembinaan proposal. Dalam pembinaan proposal adalah perkara menentukan komuniti itu yang paling penting. Bagaimana nak tentukan? Kenal pasti isu ketaksamaan sosial yang dihadapi oleh komuniti-komuniti yang menjadi komuniti sasaran. Apakah isu ketaksamaan sosial yang mereka hadapi? Sama ada boleh jadi isu ketaksamaan dari sudut gender misalnya, ataupun dari sudut ras, etnik, agama misalnya, dari sudut geografi mungkin, ataupun dari sudut kewarganegaraan, dari sudut digital boleh jadi, okay? Dari sudut geografi boleh jadi, pelbagai bentuk jenis ketaksamaan sosial. Apabila sudah dikenal pasti isu ketaksamaan sosial, kita cuba untuk kenal pasti pula apakah keperluan komuniti tersebut dalam nak menyelesaikan isu ketaksamaan sosial yang dihadapi. Adakah ianya berbentuk digital? Adakah dengan meningkatkan kemahiran digital dapat mengatasi isu ketaksamaan sosial itu? Jadi ini harus diambil kira berkaitannya dengan digital kerana ia menyangkut hasil pembelajaran dalam kursus ini, iaitu apabila pelajar telah selesai mengambil kursus ini, dijangkakan pelajar boleh menunjukkan kemahiran asas aplikasi digital. Jadi bagaimana dengan melaksanakan projek Sulam ini? Kenapa? Kerana dalam projek Sulam ini pelajar diminta, tugasan dia diminta untuk membuat satu sesi latihan ataupun training kepada komuniti sasaran. Okey, melatih komuniti sasaran ini berkenaan dengan kemahiran asas digital yang dilihat berpotensi untuk membantu menyelesaikan masalah ketaksamaan sosial yang dihadapi. Kan telah diterangkan di peringkat awal tadi, kenal pasti isu ketaksamaan sosial yang dihadapi, kenal pasti apakah keperluan, adakah ia bersifat digital. Kalau tidak bersifat digital, maka fikirkan untuk mencari komuniti yang lain. Jadi kerana dia berkait langsung dengan hasil pembelajaran kursus ini, dan yang mana tugasan yang diberikan adalah diminta untuk menyediakan latihan untuk meningkatkan kemahiran asas digital komuniti berkenaan. Jadi dalam kemahiran digital yang boleh, kemahiran asas yang boleh ditingkatkan termasuklah pembinaan website misalnya, okey, penciptaan poster misalnya, e-campaign, e-funding, webinar, e-commerce. Ini adalah bentuk-bentuk kemahiran asas digital yang boleh diberikan kepada komuniti yang memerlukan. Okey, dalam konteks ini sebenarnya saya telah menawarkan dua komuniti yang boleh difikirkan oleh pelajar untuk melaksanakan projek Sulam ini. Yang pertama, komuniti perbatasan di Persediaan. Yang kedua adalah membantu pihak kesatuan sekerja di peladangan sawit di peladangan Tebel Tawal. Jadi ada pelajar yang telah mendekati saya, approach saya, berminat untuk melaksanakan projek Sulam di tempat yang saya nyatakan. Tetapi tidak kurangnya juga pelajar yang memilih untuk mencari komuniti sendiri, melaksanakan projek-projek yang boleh dibuat. Saya tidaklah memberi satu satu keputusan yang memastikan pelajar memilih dua komuniti ataupun dua lokasi yang telah saya tetapkan. Tidak, kerana saya mengambil kira kekangan yang pelajar hadapi, kerana dalam konteks ini sekarang bukan semua pelajar berada di kampus, malahan lebih ramai yang berada di rumah, dan lokasi anda semua pula ada yang di Sarawak, Semenanjung, di Sabah, merata-rata. Jadi mungkin lebih baik pelajar kalau dirasakan untuk mencari komuniti sendiri
untuk melaksanakan projek ini. Apa yang penting adalah perkara-perkara yang saya nyatakan tadi. Bila mana nak kenal pasti komuniti, bila mana nak tentukan komuniti, kena kenal pasti isunya. Bila dah kenal pasti isunya, kenal pasti pula apa yang diperlukan. Adakah ianya bersangkutan dengan digital, kerana ianya perlu dikaitkan dengan hasil pembelajaran. Jadi perkara-perkara itu saya boleh datangkan contoh, misalnya kesatuan sekerja yang approach saya untuk melaksanakan projek itu, mereka perlukan khidmat ataupun pengetahuan tentang pembinaan website, kerana mereka merasakan dengan adanya website mereka boleh menonjolkan ataupun mendedahkan atau berkongsi berkenaan dengan situasi yang dialami oleh pekerja asing, kerana kesatuan sekerja itu peranannya adalah membela hak ataupun membela pekerja-pekerja asing dari pelbagai segi, menjaga kebajikan mereka kan. Jadi mereka perlukan satu website untuk menyalurkan informasi-informasi, tetapi mereka tidak ada pengetahuan kepakaran. Jadi mungkin kalau pelajar yang berminat boleh membantu menyediakan sesi training kepada kesatuan sekerja ini. Itu sebagai contoh. Ataupun IKS misalnya, kalau anda berminat. Tetapi IKS itu perlulah mereka yang dalam kumpulan yang boleh dikatakan terlibat dalam isu ketaksamaan sosial, misalnya mungkin ibu tunggal ataupun mungkin suri rumah, yang mana pendapatan isi rumah dia memang pendapatan isi rumah dia memang rendah. Jadi itu boleh kita tingkatkan melalui kemahiran digital yang kita kongsikan kepada komuniti ini. Kalau dalam konteks IKS, mereka ada produk, kita boleh membantu mereka memasarkan lagi produk-produk mereka kan. Dengan misalnya kita mengajar mereka bagaimana nak berniaga online misalnya, ataupun mencipta poster-poster yang lebih menarik. Kita ada kemahiran dari sudut penggunaan Canva, aplikasi Canva misalnya. Jadi perkara itu boleh difikirkan, ataupun kita membantu ketua-ketua masyarakat misalnya dalam komuniti luar bandar, misalnya kampung-kampung yang ada kalanya dilanda banjir ataupun ada keperluan-keperluan dari sudut kebajikan. Mereka memerlukan dana, bantuan dan sebagainya. Tak perlu nak tunggu bantuan dari kerajaan, mereka boleh memohon bantuan sendiri dengan adanya platform e-funding misalnya. Jadi ilmu-ilmu ini pelajar harus cari, pelajar juga harus mahir sebelum nak berkongsi dengan komuniti sasaran masing-masing. Jadi dari segi ini pelajar sendiri meningkatkan pengetahuan sebelum diberikan kepada komuniti sasaran ya. Jadi bagaimana nak melaksanakannya, ada persoalan yang diberikan. Pendekatannya adalah bercorak hybrid. Maksudnya di sini mungkin ada rakan-rakan yang boleh pergi ke lapangan, dan mungkin juga ramai rakan-rakan yang tidak boleh turun lapangan, tetapi seboleh-bolehnya dalam satu kumpulan itu ada yang boleh turun lapangan, dan selebihnya itu melaksanakan atau mengendalikan sesi training secara online. Walau apapun, proses melaksanakan itu harus dilakukan secara serentak. Misalnya saya telah berikan beberapa waktu untuk melaksanakan projek, ada minggu-minggu tertentu yang telah saya tentukan. Jadi pada ketika itu nak melaksanakan sesi latihan itu, yang berada di lapangan dia boleh datang dan dia boleh tunjukkan secara face to face, dan pada masa yang sama rakan-rakan tidak boleh turun ke lapangan, kendalikan secara online atau virtual. Jadi mungkin ada sesi live dan sebagainya. Jadi itu perlu difikirkan, bergantung pada kreativiti pelajar. Boleh sama ada nak guna sesi live Facebook kalau boleh, kalau tidak Google Meet dan sebagainya. Itu terpulang pada kreativiti pelajar. Pokoknya adalah harus dilaksanakan secara serentak, dan pada ketika itu juga mungkin saya yang tidak boleh turun ke lapangan itu boleh menyaksikan sesi latihan itu secara virtual juga ya. Jadi saya pulangkan kepada kreativiti pelajar masing-masing. Saya percaya pelajar punya banyak idea berkenaan dengan hal ini ya. Dan selanjutnya adalah dalam nak mereka bentuk projek ini, ada yang disebut juga sebagai pembelajaran berasaskan perkhidmatan. Yang paling penting adalah harus melibat sertakan seboleh-bolehnya 4 agensi ya, ataupun 4 aktor yang sebaiknya terlibat dalam projek ini. Yang pertama adalah government. Kalau boleh kita sertakan agensi-agensi kerajaan,
dan kalau boleh ada institusi pengajian tinggi termasuk kita, pelajar-pelajar sendiri, community of course perlu terlibat, dan industri kalau ada. Jadi keempat-empat ini kalau ada dalam projek anda itu memang cukup baik untuk melaksanakan projek Sulam ini ya. Agensi kerajaan, pengajian tinggi, institusi pengajian tinggi, community dan industri. Jadi sebenarnya dalam kita nak mereka bentuk projek ini, dia melibatkan kursus ataupun teori yang anda pelajari di bilik darjah ataupun di kuliah. Sebenarnya kursus yang anda pelajari secara teoretikal itu anda praktikkan dalam realiti, iaitu itulah anda melaksanakan projek ini untuk anda mempraktikkan ilmu itu. Sebab bila anda praktikkan berlakunya refleksi kritis dan juga anda salurkan perkhidmatan yang diperlukan oleh komuniti tadi. Jadi adanya orang kata kerjasama di antara pelajar, pensyarah iaitu sebagai pemantau yang sentiasa memberi maklum balas, dan of course komuniti, rakan komuniti, sama ada komuniti sasaran ataupun yang empat ini tadi. Alright, government, industri dan institusi pengajian tinggi. Rakan komuniti anda bersama-sama untuk menjayakan projek Sulam ini, yang mana memberi perkhidmatan kepada komuniti ya. Apabila semua perkara ini boleh disulamkan, dihubung kaitkan, maka dengan itu barulah projek anda boleh disebut sebagai projek Sulam. Kerana anda menghubung jalinkan antara kursus teori yang anda pelajari, anda praktikkan dengan memberikan perkhidmatan kepada komuniti, dan dalam pada nak menjayakan itu anda melakukan refleksi berbentuk kritis, bermula dari saat anda nak menjalankan ataupun dalam proses perancangan, sehinggalah pada masa pelaksanaan dan selepas projek itu selesai anda melakukan refleksi kritis ya. Dan apa yang sebenarnya berlaku adalah berlakunya satu integrasi ataupun satu kerjasama di antara pelajar, pensyarah dan rakan komuniti yang terlibat dalam nak menjayakan projek ini. Jadi bila perkara-perkara ini terjalin di antara satu sama lain, barulah kita melihat dia sebagai satu projek Sulam yang berjaya ya. Quadruple helix ini adalah satu modul yang menunjukkan empat perkara ini saling bergabung, saling berhubung kait dalam nak menjayakan projek ini ya. Jadi di akhir sekali sebenarnya projek Sulam ini adalah satu bentuk kerjasama di antara komuniti, pelajar dan pensyarah, di mana dalam kita nak menjayakan itu wujudnya satu rasa kasih sayang, love, happy, kegembiraan dan mutual respect di antara satu dengan yang lain ya. Jadi diharapkan dengan penerangan ini pelajar akan lebih nampak ya bagaimana sebenarnya nak melaksanakan projek Sulam ini. Apapun saya akan menyediakan template-template yang berkaitan, misalnya contoh nak menghasilkan proposal, template nak menghasilkan modul training ataupun modul latihan untuk komuniti yang sasaran. Dan jangan lupa semua perkara ini, semua butiran-butiran ini harus harus disimpan dengan baik, kerana semua butiran-butiran tersebut akan dimasukkan di dalam e-portfolio anda. Jadi sesi berkenaan dengan bagaimana nak menghasilkan e-portfolio ni akan saya kongsikan di sesi akan datang lah. Di sesi akan datang. Jadi saya harapkan pelajar dapat baik menjalankan projek anda dengan jayanya, insya-Allah. Sebarang persoalan boleh diajukan di tasket masing-masing. I'm welcoming all the questions dan kita boleh bincangkan secara bersama-sama, insya-Allah ya. Sampai di sini dulu perkongsiannya. InsyaAllah
from time to time saya akan kongsikan lebih lanjut lagi kalau sekiranya saya lihat ada lagi yang perlu saya kongsikan ya. Saya harap anda semua dah mula memikirkan tajuk dan dah mula berbincang di antara satu dengan yang lain. Jadi dengan itu, Assalamualaikum warahmatullahi